Lagi berde, enggak meeting kerain beda. Ah, ini di lemah. Hai, sudah kau ini. Apa aku tulah tinggal? Tulah tinggal. Tama pun sunno. Ah, hai jeng ni kami ya di sapa pakai lemah. Rosrok. Bersenanya. Ya, apa ni? Ani rela dengan. Jahale, ama ini hinjoa, bisa ni. Kami orang nombor satu. Bunga hobi mana rela dengan kerja. Tukang mumpai bayi ni ya, kedan tukang. Pantau, kaji tengah. Ada boiler betul betul. Boiler betul betul. Boiler betul betul. Nai saya, bintang ni tukang nak. Ada ini cuma tu. Ada ini. Pokori dengan ni ya, pokori kauran ni ya. Ni ya. Ni bima, budil nai ni ya, budil nai. Ini ada kau ni objek kerja hari ni. Ini muncirin ni mahu apa nak bertanding dengan ini? Kau muncir. Kau. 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 K